Kanmen Pertahanan Pasukan Kebangsaan Indonesia ITU akan menjadi rekensi pasukan Redamed FALCAO Manikala Isko dianggap rapat dengan Persija Jakarta terdapat kebaikan jin bahawa dua pemain yutum Eropa Redamed FALCO dan ISCO akan beraksi di Asia TENGJAIA TODI Johor Darul TSIM dan Persija Jakarta Wartawan MUA spekulasi apakah penanda tangkonan terbaikan tersenci pasukan dan kedua Do an yom memutus ten FALCO dan ISCO perluk bermain di Johor Darul TSIM Sipo Simu ISCO boleh membantu banyak bahagian tenker JDT yang pernah dengan pemain yang baik Jadi Johor Darul TSIM boleh menyiasakan jalanan dengan pasukan antara bangsa yang berkualiti Pasukan yang mempunyai SQL yang sangat mahal dan sangat MAHIR JDT sudah mempunyai ini Tetapi Jatuh ISCO perjika JDT pasukan akan noyak mendadak dan ia akan menjadi sangat mengikmkan Pasukan ITU akan menjadi sangat kuat